Just one question, tuan. Okay. Okay, soalan T saya, saya ubah sikit dia punya question eh. Dia kata, memang kita ni nak, tapi kan isteri dia selalu cakap red flag. So mood baik-baik ada, tak ada, itu yang masalah tu. Bila dia dalam keadaan, istilah, bila sebut red flag ni maknanya hate lah kan, betul kan? Betul, itu yang saya salah definisi. Jadi sebenarnya orang perempuan, seluruh anggota badan dia adalah rangsangan pada lelaki. Dia kena ingat yang tu. Memang tempat yang tak boleh tu adalah di situ saja. Tapi yang lain halah nak digunakan. Gunalah apa, siku ke, lutut ke, ketiak ke, silakanlah. Banyak lagi bahagian yang boleh. Itu dia. Guys, I don't want to mention the name eh. Okay, itu dia. Tip dia. Kan, maknanya sebab tu kata isu ni sekarang ni adalah bila isteri ada empathy, walaupun you dalam keadaan red flag, you tahu macam mana you nak puaskan suami dalam keadaan begitu. Betul. Dalam keadaan ada kekangan. Macam-macam cara boleh. Sebab yang diharamkan dalam agama hanya dua je. Betul. Kan? Iaitu hate dan jaga jalan belakang. Jalan itu belakang, sahaja. Yes. Betul. So mana yang lain je nak buat kreativiti lah. Kreativiti lah eh. Kreativiti lah. Pandai-pandai lah. Takkan itu pun nak kena detail kan? Nak kena detail, jumpa Tuan Fazli. Nanti dia bagi detail.